Jangan ada, jadi udah baik. Sejak semalam, video seorang ibu berbudah yang terlepas hak jagaan anak perempuannya, Maisarah 9 tahun, telah tular di media sosial. Berat mata memandang, berat lagi bahu yang memikul. Daripada tangisan yang keluar, terlihat jelas betapa budak itu sangat berat hati untuk dilepaskan kepada bapanya. Kisah sayu itu dikongsikan oleh Encik Yusri Yusof menerusi Instagram. Dalam penjelasan awal, Puan Aisyah yang kini telah memeluk agama Islam rupanya sudah berpisah dengan suaminya. Saat tinggal dengan si ayah, budak perempuan ini hidup berendam air mata kerana tidak diberikan perhatian sewajarnya. Tidak cukup dengan penganiayaan, dia juga pernah dipaksa mengambil minuman keras. Meskipun lelaki itu gagal menjalankan tanggungjawab, dia yang disokong oleh beberapa NGO malah berjaya mendapat hak jagaan kanak-kanak berkenaan. Manakala, permohonan Puan Aisyah yang cuma dibantu oleh Peguam Biro Bantuan Guamang langsung tidak didengari. Jaga diri dulu. Jangan ada, jadi budak baik. Jaga aurat, jangan bagi lelaki tengok. Okey. Sekejap, Mama. Hmm? Cakap apa kamu? Okey, dua hari Mama ambil kuih. Tak kisah letak atas sana, maka Mama mah ikut je. Cuba Mama takkan tinggalkan Maisarah. Zara kena jaga diri tau. Betul lah. Jangan bagi orang bully tau. Okay, jangan bagi orang bagi bodoh. Sebab setakat saya buat kes cerai. Jarang lah daripada mana. Dia berlaku dengan orang tu elok-elok. Eh, tahu wanita nak ambil yang tu punya ni. Rajin semua. Mama fight lagi. Okey, assalamualaikum, selamat malam. Saya nak respon kepada komen daripada saudara Daim. Ya, kita di YYCC akan membantu Puan Aisyah iaitu ibu kepada adik Maisarah memfailkan rayuan di Mahkamah Rayuan. Dan hari ini melalui Tetua Amir Chambers kita telah failkan notis rayuan untuk mengenepikan keputusan yang dibuat oleh Mahkamah Tinggi Kuantan semalam. Okey. Untuk makluman, Puan Aisyah iaitu ibu kepada adik Maisarah merupakan orang asli. Namun setelah berpisah beliau telah memeluk Islam, manakala ayah kepada adik Maisarah belum memeluk Islam. Okey. Dan sebelum ni ketika dijaga oleh ayah dia, adik Maisarah ni diserahkan kepada pemacam orang sehingga dibuli dan didera sebelum diambil oleh Puan Aisyah dan dibawa ke Kuala Terengganu. Okey. Selepas tu tiba-tiba bapa dia mungkin tak berpuas hati dan memfailkan mohon hak penjagaan. Dan semalam, Mahkamah Tinggi Kuantan telah membuat keputusan di mana hak jagaan telah diserahkan kepada ayah adik Maisarah, iaitu bukan Muslim, di mana sebelum ini menurut Puan Aisyah, adik Maisarah pernah dipaksa untuk minum arak. Okay? Jadi ini sesuatu yang kita tidak boleh terima sama sekali. Okey, buat masa ni Puan Aisyah mohon untuk bertenang dan kita ada melancarkan tabuk, okey, kepada yang ingin membantu menampung kos guaman di mana kita jangka kes adik Maisarah ni mungkin akan berlarutan sehingga ke Mahkamah Persekutuan. Jadi kita ada lancarkan tabuk selamatkan Maisarah. Boleh klik di link bio saya untuk menyumbat. Okey, itu je daripada saya. Terima kasih atas sokongan dan doa semua.